menonton slot menengah atas bersama saya S Y A M I R A Shamira. Wah, agak-agak apa yang kita nak belajar hari ini? Tadi nampak macam ada satu video tentang hormat menghormati, tentang jujur, tentang amanah, bertanggungjawab. Hmm, apa yang kita nak belajar ni ya? Tapi sebelum tu, jom kita saksikan profil guru. cikgu kita untuk hari ini. Kita ada cikgu Nur Ziana. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu apa khabar? Baik-baik Mira. Sehat cikgu ya? Sehat. Selamat datang ke Mendengar Atas pada hari ini. Ayah, terima kasih. Baik. Dan tak lupa juga di sini kita ada turut serta guru bahasa isyarat kita. Kita ada cikgu Saiful Amri. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum Apa khabar cikgu? Alhamdulillah. Ah, okay. cikgu Saiful Amri Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam Selangor. Baiklah, a uh, cikgu, cikgu Ziana, saya nak tanyalah cikgu, apa kaitan video tadi tu dengan yang kita nak belajar pada hari ini? Ha, ah, okey, terima kasih Mira. Okay, hari ini kita akan belajar uh, mata pelajaran Pendidikan Moral Unit 2 iaitu hiasan eh uh, peribadi mulia hiasan diri. Mm -hmm. Jadi video tadi adalah berkaitan dengan a uh, kepribadian ataupun sikap-sikap positif yang sepatutnya ada dalam diri kita. Hmm, wow macam tu rupanya. Maksudnya hari ini kita nak fokuskan semuanya tentang uh, pendidikan moral dan juga peribadi mulia lah cikgu. Ya, betul. Uh, Okey. Baiklah, kalau macam tu apa standard pembelajaran cikgu? Selepas. Okay. Cikgu. Baiklah, uh, cikgu akan terangkan mm -hmm berkaitan dengan stand, standard kandungan dan standard pembelajaran. Okey. Okey, yang pertama pada sesi pembelajaran pada hari ini, murid-murid akan belajar tentang ciri individu yang ber kepribadian mulia. Mm -hmm. Yang kedua, contoh cara mempraktikan kepribadian mulia dan yang ketiga, kepentingan mempunyai kepribadian mulia. Okey. Okey, antara cadangan nilai yang kita boleh terapkan dalam unit ini ialah yang pertama kepercayaan kepada Tuhan, hemah tinggi, kepribadian, harga diri dan kejujuran. Baiklah. Yeah. Mm -hmm. Wah, maksudnya banyak yang kita nak belajar sama-sama hari ini dengan yeah. Cikgu Ziana kan? Mm -hmm. semuanya tentang nilai-nilai murni kerana itulah yang seharusnya ada dalam diri kita, terutama sekali apabila kita belajar mata pelajaran pendidikan moral ini. Tapi sebelum tu kawan-kawan, kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. KPM. Bye. kembali kita dalam slot mendengar atas masih lagi bersama dengan Mira di mana pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran pendidikan moral tingkatan 4 dan tajuknya ialah pribadi mulia hiasan diri dan bersama-sama dengan Mira pada hari ini kita ada cikgu kita cikgu Nurziana dan juga guru bahasa isyarat iaitu cikgu Saiful Amri baiklah cikgu di segmen ini apa yang cikgu nak ajar kepada saya dan murid-murid di rumah okey baik. Terima kasih, Mira. Sebelum cikgu meneruskan lagi pembelajaran pada hari ini, okay, cikgu nak terangkan dulu, hari ini cikgu ada bawa papan ganjaran. Okay, wow. Untuk pengetahuan Mira dan murid-murid di rumah, papan ganjaran ini kita gunakan semasa berada di dalam kelas. Hmm. Ia, cikgu akan gunakan apabila untuk memberi Uh, ganjaran kepada murid-murid yang terlibat dalam aktiviti semasa berada di dalam kelas. Okey. Ah uh, cikgu juga ada sediakan hadiah ataupun token untuk Mira kalau Mira dapat jawab soalan cikgu nanti dengan betul. Wah, seronoknya. Hmm, okay. Tak sabar saya. Uh, jadi token mm -hmm. apa papan ganjaran ini adalah untuk Mira. Jadi mm -hmm. cikgu sediakan nama Mira. Wah, okey. Ah, okey. Boleh cikgu. Okey, kita teruskan. Mm hmm. Okey. Sebelum tu cikgu nak terangkan tentang apakah dia maksud kepribadian mulia. Okey, kepribadian uh, mulia ialah sifat baik yang terpuji yang dimiliki oleh seseorang individu. Okey, kepribadian mulia ini kita dapat bentuk melalui latihan atau amalan kesederhanaan dalam kehidupan harian sehingga menjadi tabiat atau kebiasaan. Okey, maksud dia kepribadian baik ni, kepribadian mulia ni kita bukan dapat waktu kita lahir tu terus ada, bukan? Ia perlu didikan daripada ibu bapa guru di sekolah ataupun masyarakat di sekeliling. Mm -hmm. Jadi kitalah yang kena ambil uh, ke apa tu kepribadian mulia itu dan kita terapkan dalam diri kita dan menjadi uh, dan kita lakukan dia setiap hari untuk menjadi satu kebiasaan. Okey, seterusnya ah ha, kita nak tengok apakah ciri-ciri individu berkepribadian mulia. Okey, yang pertama ikhlas dan jujur dalam tindakan maksudnya kita mesti ikhlas dan tidak mendipulah dalam segala tindakan yang kita lakukan okey seterusnya Sabar dan tenang ketika menghadapi kesukaran dalam kehidupan. Okey, seperti mana yang kita tahu sebagai seorang manusia, kita memang tak terlepas daripada menghadapi ujian dan cabaran. Mm -hmm. Jadi kalau kita dapat sesuatu ujian tu, mm -hmm. kita hendaklah sabar dan mencari hikmah ataupun kebaikan mm -hmm. di sebalik ujian yang kita dapat tu, Betul. kan? Ha, macam kita kita selalunya takkan diujilah kalau kita tak mampu nak menghadapi dia, kan? Okey, seterusnya berpegang teguh pada nilai moral. Okey, seterusnya bersikap sederhana dalam pemikiran, pertuturan dan perbuatan. Okey, yang ini uh, orang kata kita uh, kena berfikir sebelum bertindak, hmm. kan? Kita fikir dulu, adakah kata-kata kita itu akan menyakitkan hati kita ataupun hati orang lain. Jadi hmm. kalau kita rasa kata-kata uh, kita itu, perbuatan kita itu akan apa uh, tu memberi kesan buruk atau menyakitkan hati orang lain, kita tak payahlah buat kan. Hmm. Ha. Okey, se seterusnya melakukan sesuatu kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Ha, contoh kita nak tolong cikgu kan murid-murid dekat hmm. kat sekolah nak tolong cikgu tapi berfikir-fikir kalau aku tolong cikgu ni, uh, cikgu bagi upah ke hmm. ataupun uh, cikgu tambah markah ke uh, ataupun kita nak tolong mak kita kita fikir mak nak bagi hadiah ke uh, kan? kita nak mengharapkan balasan Betul. jadi kalau kita berkepribadian mulia hmm. kita lakukan sesuatu tu tak mengharapkan balasan sebab hmm. kalau kita harapkan balasan pun kalau kita tak dapat kita akan kecewa okey seterusnya bersungguh-sungguh untuk melakukan kebaikan ha uh, kalau kita rasa satu perkara itu akan mendatangkan kebaikan kepada kita ataupun orang lain kita terus je buat so, tak perlulah fikir mmm, kalau aku buat okey ke tak buat okey ke kalau kita rasa benda tu baik kita teruskan sahaja okey betul ah okey sekarang kita masuk dalam aktiviti uji minda ha cikgu ada sediakan Uh, hadiah dan Baiklah. token untuk Mira. Okey, mm. murid-murid dekat rumah juga boleh cuba untuk menjawab soalan yang cikgu telah sediakan. Baik okay. cikgu. Okey, soalan dia Okey. Ha, bolehkah murid-murid atau Mira sebutkan satu ciri mm. individu mm. berkepribadian mulia. Ha yang cikgu dah sebutkan oh. tadi kan. ah. Uh -huh. Di uh, slide sebelum tu. Mhm. -mm. Okey, Okey, kalau satu ciri individu yang berkepribadian mulia ni Cikgu, individu tersebut mestilah sentiasa jujur dan amanah dalam setiap tindakan yang dia lakukan. Betul tak Cikgu? Okey, kita tengok ada tak jawapan tu. Uh -huh. Okay. Tengok, kena tengok. Ya, yeah, betul. Yeay. Ada salah satu jawapan dia adalah ikhlas dan jujur dalam hmm. tindakan. Okey, sebab Mira dah dapat jawab dengan betul, cikgu nak bagi hadiah untuk Mira. Wah, okay. seronoknya. Ha. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Okey. dapat hadiah. Ha, Okey. Okey, jadi dah. sebab Mira dapat jawab juga, Mira uh -huh. dapat satu token. Yeay, Yeay. tepuk. tepuk. Okey cikgu. Okay, seterusnya. Ha, Okey, saya seterusnya. Mhm. Mm Okey, antara jawapan tadilah. Okey. Mm -hmm. Okey, soalan yang kedua pula. Okey, bolehkah murid-murid atau Mira nyatakan dua nilai yang harus diamalkan oleh setiap individu mm -hmm. bagi membentuk peribadi yang mulia. Ha, tadi ada pada awal tadi cikgu mm -hmm. ada beritahu uh, apa tu uh, contoh Uh, cadangan nilai yang ada dalam unit ini mm -mm. okey boleh Mira sebutkan dua nilai yang harus diamalkan hmm nilai cikgu ah eh? Kalau nilai yang pertama, mira kata individu, uh, individu kita lah harus menjadi seorang yang berani. Okay, ha, kena betul. ada nilai keberanian yeah. dalam diri kita, yeah, cikgu. Betul. Ha, yang kedua, kalau nak kata jujur tadi bukan nilai kan, cikgu? Itu mm -hmm. ciri-ciri. Yeah. Hmm, nilai yang kedua, kalau mira cakap, kena agak, kena ada harga diri. Yeah, betul. Ha. Kita tengok uh, ada tak jawapan tu? Kita tengok. Oh yeah, wow. betul. Ada jawapan uh, uh, nilai yang perlu ada uh -huh. adalah harga diri iaitu kita berupaya menjaga maruah diri dan berusaha bersungguh-sungguh dalam mengejar impian. Nah itu adalah salah satu kepribadian mulia. Okey, betul. Dan lagi satu tadi Mira jawab keberanian. Uh -huh. Ya yeah, betul juga. Keberanian bermaksud kesanggupan untuk menghadapi cabaran dengan yakin dan tabah serta tidak mudah berputus asa dengan cabaran yang banyak ha, macam tadi kan ciri-ciri dia sabar dan tabah dalam menghadapi cabaran. Okey betul. Jadi betul. cikgu ada lagi hadiah untuk Mira. Baik, terima kasih cikgu. Ha, Okey, ha, saya dapat buku yang kedua. Ha, Okey. Okay, Mira juga dapat token yang ke kedua. Okey. Baik. Baik, seterusnya mm -hmm. ah bagaimana cara mempraktikan kepribadian mulia okey mm -hmm. sebenarnya cara mempraktikan kepribadian mulia ni ada lima. yang pertama kepada diri sendiri kedua rakan sebaya eh kedua keluarga ketiga rakan sebaya keempat masyarakat dan yang kelima negara, negara. okey jadi kita akan tengok yang pertama bagaimana kita nak mempraktikan kepribadian mulia kepada diri kita mm -hmm oke okay, contohnya yang pertama menjaga batasan pergaulan okey hmm. terutama di antara lelaki dan perempuan, perempuan kan jadi murid-murid pun masih remaja lagi jadi hmm. kenalah menjaga batas pergaulan okey seterusnya bersikap pemaaf dan berani okey kalau ada orang buat salah dengan kita tu kita maafkan jelah dengan hati yang terbuka, terbuka. okey hmm. betul Okay, seterusnya, mengakui kesilapan diri okey mm -hmm. sebagai manusia kita pun tak terlepas daripada uh, melakukan kesilapan jadi kalau kita ada buat salah uh, kita mengaku je salah kita tu dan kita cuba perbaikinya mm -hmm. okey alright seterusnya uh, cara mempraktikan kepribadian mulia kepada keluarga okey seperti mana yang kita tahu ibu bapa adalah orang yang paling rapat dengan kita dalam hidup kita kan jadi hmm. kita perlu mendapatkan sokongan ibu bapa dalam kehidupan kan apa-apa saja yang kita nak buat kita perlulah mendapat sokongan ataupun restu daripada hmm. ibu bapa okey seterusnya bersederhana dalam menyambut hari istimewa anggota keluarga okey cikgu tanya Mira ya, cikgu. kenapa agaknya kita mm. perlu menyambut hari istimewa keluarga ni hmm supaya kita dapat mengeratkan lagi ukuah ataupun kasih sayang hmm. antara keluarga kita cikgu ya betul ha. tepat sekali ha to mira telah menunjukkan satu kepribadian yang mulia kan mm. ha betul sebabnya itu adalah salah satu uh, kenapa kita perlu uh, menyambut hari istimewa keluarga uh, selain itu uh, kita boleh bagi dia sebagai satu tanda penghargaan kepada ahli keluarga kita. Okey, anggota keluarga ni uh, termasuk uh, adik-beradik, uh, sepupu ke, atuk nenek mm. kan? Jadi kita tak perlu pun nak sambut secara besar-besaran, mm -hmm. kecil-kecilan pun tak apa. Kadang-kadang oh. tu kita bagi kad pun dah cukup mm -hmm. untuk sebagai tanda penghargaan, ingatan. ingatan. Mm -hmm. Okey. Okey, seterusnya so, rakan sebaya. Okey, uh, selain daripada ibu bapa, uh, rakan sebaya juga adalah orang yang rapat dengan kita, Terutama murid-muridlah, bayi-bayi sebaya murid-murid kan. Ah, uh, rakan sebaya lah yang paling rapat. Jadi, macam mana kita nak mempraktikkan kepribadian mulia dalam uh, kepada rakan sebaya? Okey, contohnya menegur kesalahan rakan dengan cara yang baik kan kalau kita kawan yang baik kan kita kalau kawan kita buat salah kita mesti tak nak kawan kita berterusan buat kesalahan kan mm -hmm. jadi kita mesti menegur dia dengan cara yang baik, baik. cara baik tu bagaimana pula mm -hmm. ha iaitu dengan tidak menyakitkan hati dia atau memalukan dia kan mm -hmm. kalau kita nak tegur janganlah dihalayak ramai kan Betul. nanti dia akan malu jadi kita boleh uh, secara bersendirian okey seterusnya memberikan pertolongan dengan ikhlas. Mm. Okey, kita berkawan ni bukan waktu senang je Mira kan. Mm. Ha, waktu susah pun kita kena berada bersama dengan kawan kita. Jadi, ha, kalau kawan kita memerlukan pertolongan waktu dia susah, ha, kita pun mesti memberikan pertolongan. Mm. Okey, seterusnya kepada masyarakat. masyarakat. Ha, contoh dia membantu mangsa bencana. Okey, bencana ni boleh dalam bentuk mangsa banjir, mangsa kebakaran, tanah runtuh dan mm -hmm. sebagainya. Okey, macam mana pula nak beri bantuan? Okey, bantuan ni bukan sahaja dari segi wang ringgit, tapi kita boleh uh, beri bantuan dari segi harta benda, mm -hmm. tenaga ataupun uh, sokongan moral. Uh, macam murid-murid kan? Uh, belum ada kewangan yang kukuh kan. Ha, jadi boleh bantu dari segi tenaga mm -hmm. ataupun sokongan so, moral kan. Kadang-kadang sokongan moral ni pun dah apa? dah cukup mm -hmm. untuk melegakan hati Betul. apa mangsa-mangsa bencana, okey. Seterusnya melibatkan diri secara sukarela dalam program-program kemasyarakatan. Okey contohnya seperti gotong-royong, kenduri kendara ataupun program-program kerohanian. Okey. Ha, seterusnya, cara mempraktikan keperibadian mulia kepada negara. Okay, sebagai warga negara Malaysia yang cintakan negara, mm -hmm. kita mestilah elakkan diri kita daripada melakukan penularan fitnah tentang negara. Ha, terutama di media-media sosial yang akan, yang akan menjatuhkan imej negara. Okay, seterusnya, kita boleh mengharumkan nama negara dalam pelbagai bidang contohnya dalam bidang pendidikan, bidang sukan, teknologi dan sebagainya. Okey. Ha, hmm. alamak, uji minda lagi. Soalan lagi. Wow. Soalan Menarik lagi. Jeles aku. Okey. kita tengok apakah soalan dia. Ha, ah, okey. Bolehkah murid-murid dan Mira sebutkan mm -hmm. cara mempraktikkan kepribadian mulia terhadap rakan sebaya? Wow cara untuk praktikan kepribadian mulia terhadap rakan sebaya. Yang pertama cikgu, kalau kawan kita melakukan kesilapan, kita menegur kawan kita secara baik. Ya, yeah, yang kedua, kita membantu kawan kita kalau mereka berada di dalam kesusahan. Yeah. Betul tak cikgu? Betul, sangat tepat. Okey, kita boleh tengok jawapan dia. Ye, okay, kita tengok. Ya, yeah. yeah, betul. Okey, jadi Mira dapat jawab lagi. Cikgu okay. bagi hadiah lagi. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Okey, ah. jangan lupa ada token untuk... Mira, saya dah dapat tiga buku dengan ada tiga token. Ah, terima kasih cikgu. Dan saya yakin kawan-kawan di rumah pun pastinya dapat juga jawab soalan ini semua dengan baik. Kalau macam tu cikgu, kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi perkongsian ilmu daripada cikgu Nurziana. Jangan ke mana-mana. KPM. Baiklah kembali kita dalam slot menengah atas di mana kita belajar tentang pendidikan moral untuk murid-murid tingkatan 4. Baiklah cikgu, Di segmen kali ini apa yang cikgu nak kongsikan kepada Mira dan juga kawan-kawan yang berada di rumah? Silakan cikgu. Okey, terima kasih Mira. Okey, murid-murid di rumah. Jadi hari ini uh, jadi sekarang kita akan sambung kepada uh, kepentingan kepribadian mulia kenapa kita perlu menerapkan ataupun berkepribadian mulia dalam kehidupan yang pertama kita akan sentiasa melakukan perkara yang positif kan mm -hmm. jadi bila kita dah selalu terapkan perkara-perkara positif dalam diri kita jadi perkara negatif tu kita dah tak pandang dah ataupun kita akan elakkan mm -hmm seterusnya kita akan disenangi ramai, ramai kan jadi bila kita dah sentiasa positif kita berperibadi mulia orang hmm. pun akan suka dengan kita Betul. Okey seterusnya uh -huh. menjamin kebahagiaan dalam kehidupan. Uh -huh. Kita ni bila kita selalu buat baik dengan orang, sentiasa memudahkan kerja orang ataupun a uh, membahagiakan orang lain, kita sendiri yang akan dapat kebahagiaan. Betul. Kan? Bila kita dah dapat kebahagiaan, kita akan memberilah ketenangan jiwa kepada diri kita sendiri, kan? Jadi orang kata baik tu percuma kan. Hmm. jadi buat baik pun tak salah, kan? Okey seterusnya kita akan dihormati dan dipandang mulia oleh orang lain, kan? Okey, macam kita sendirilah kalau Saya orang nak. kalau orang apa baik mm -hmm. berperibadi mulia, kita pun akan suka dengan orang tu. Jadi kita nak perkara itu pun berlaku pada kita. Kita nak orang pun pandang mulia kita dan kita pun dihormati, mm -hmm. okay? Seterusnya menjadi suri teladan kepada orang lain kan bila kita dah menjadi orang yang baik orang hormati orang akan mengambil kita sebagai contoh yang baik okey seterusnya mencapai matlamat hidup yang diingini okey hmm. ha uji minat lagi uji minat lagi, uji minat lagi. ha okey sekarang cikgu nak tunjuk Mira gambar satu gambar. Mira rasa gambar ni dekat mana? Hmm, dekat dalam train cikgu. Ya betul. Dia dalam pengangkutan awam, hmm. macam train ataupun bas lah kalau kita nampak situasi macam ni kan. Okey, apa yang Mira boleh nampak? Hmm, Mira nampak ada seorang wanita uh, yang sedang hamil, dia bawa banyak barang lah cikgu ya. tapi dia kena berdiri, tak hmm. duduk pun. Hmm, Okey, hmm. Okay, jadi murid-murid di rumah juga boleh cuba menjawab soalan ini. Okay, soalan hmm. dia, jika anda atau Mira dan hmm. berada dalam situasi ini, apakah tindakan moral yang akan Mira buat dan kenapa? Okey. Kalau macam tu tindakan moral yang Mira akan buat Mira akan bangun berdiri dan berikan tempat duduk Mira kepada wanita tersebut. Ya, betul. Ha. Sangat tepat. Itulah yang sepatutnya kita amalkan dalam hmm. hidup kita. Mengapa agaknya? Kenapa Mira nak bagi tempat duduk dekat dia? Hmm, sebagai tanda ehsan ataupun sebagai tanda orang keprihatin kita ya. terhadap wanita tersebut. Ya, betul. Okey, ha. kita boleh tengok contoh jawapan. Jawapan hmm. Mira tu betul. Dan kita boleh tengok contoh jawapan yang cikgu sediakan mm -hmm. iaitu jika saya berada di dalam situasi ini, saya akan mempraktikkan nilai hemah tinggi. Saya akan memberikan tempat duduk saya kepada wanita mengandung tersebut. Mm -hmm. Ini kerana ini kerana wanita tersebut lebih memalukan tempat duduk itu berbanding saya kan bukan hmm. hanya untuk wanita hamil saja kan hmm. kepada warga tua, tua hmm. ataupun golongan OKU okey hmm. okey bagus mira nampaknya mira fokus masa berada dalam kelas cikgu okey seterusnya ha ada lagi gambar ha mira hmm. boleh apa yang Mira boleh nampak dalam gambar ni? Wow, dalam gambar ni Mira nampak ada uh, seorang lelaki, remaja lelaki bagi makan dekat haiwanlah cikgu, dekat hmm. kucing. Kucing tepi jalan rasanya ni. Ya, betul. Ha. Okey, jadi murid-murid juga boleh uh, cuba menjawab soalan ini. Hmm. Okey, apakah sikap berkepribadian mulia yang ada dalam gambar tersebut? Hmm, nampaknya lelaki ni mesti seorang yang penyayang, terutama sekali terhadap haiwan. Ya, yeah, betul. Ha. Tepat sekali. Okey, yang kedua, mengapakah kita perlu ada hmm. sikap berkepribadian mulia terhadap haiwan? Hmm, kerana haiwan juga merupakan makhluk Tuhan, cikgu. Ya, yeah. ha, jadi kita pun kena sayang juga terhadap haiwan. Ya, yeah, betul Mira. Okey, jawapan Mira pun sangat betul tadi. Ha jadi cik kita tengok uh, contoh jawapan yang mm -hmm. cikgu sediakan. Okey, sikap berkepribadian mulia dalam gambar ini ialah menyayangi haiwan. Okay, kita perlu ada sikap kepribadian mulia terhadap haiwan. Kerana haiwan adalah makhluk ciptaan Tuhan yang mempunyai hati dan perasaan. perasaan, kan? Jadi kita perlu memiliki belas kasihan terhadap haiwan. Okay, jadi jawapan Mira tadi sangat tepat. Ha, markah ah, penuh. Terima kasih cikgu. Oh, dapat iya. saya dapat reward tak cikgu? Ah, boleh, cikgu boleh bagi pada Mira. Ah, Satu. Terima kasih cikgu. Okey. Seterusnya, mm ha. -hmm. Ah. Okey ni soalan agak uh, susah sikitlah. Hmm. Ha kita perlu pemikiran yang uh, aras tinggi sedikit untuk hmm. menjawab soalan ini. Baik. Okey, uh, kita dapat lihat apa agaknya uh, yang Mira dapat lihat. Hmm kalau tengok daripada gambar ni nampaknya macam ada berlaku sedikit kemalangan lah cikgu. Hmm, ah yeah. uh, rasanya uh, yang bawa motor ni terlanggar kereta tu. Ha. Tapi hmm um, tak ada orang. Ya, yeah, ha. betul. Jadi kita boleh baca dialog-dialog dia. Mm -hmm. Contoh dia kata, "Patutkah saya mengaku salah?" Mm -hmm. Ha. Lepas tu tiada siapa nampak pula kan? Mm -hmm. Ha, seterusnya, "Patutkah saya meninggalkan saja nombor telefon ataupun patutkah saya melarikan diri?" Ha, kan? Okay. Jadi kita tengok apakah soalan dia. Okey, bagi soal bagi gambar tadi ada tiga perkara yang kita nak fokus, iaitu yang pertama penakulah moral, emosi moral, perlakuan moral. Okey, penakulah ni biasanya uh, berkaitan dengan cara kita berfikir. Okey, emosi moral pula adalah berkaitan tentang perasaan kita dan perlakuan moral adalah perbuatan atau tindakan kita terhadap sesuatu perkara itu. Okey. Contoh uh, contoh soalan dia, mm -hmm. jika anda seorang penunggang motosikal tersebut, bagaimanakah anda menyelesaikan situasi di atas berdasarkan penakulan moral, emosi moral dan perlakuan moral. Mm -hmm. okay. Kalau Mira, Mira buat apa agaknya? Mm kalau Mira yang pertama sekali uh, bila Mira berada dalam situasi tersebut Mira akan cuba untuk tenangkan diri yeah. supaya Mira boleh berfikir secara rasional cikgu. Ya yeah, betul. Ha. Okey bagaimana pula dengan emosi Mira nanti? Hmm, emosi Mira Mira akan cuba untuk kawal emosi Mira mm -hmm. sebab mungkin Mira akan rasa macam alamak macam mana ni ha, kan. Yeah. Tapi Mira kena kawal dulu emosi supaya Mira boleh uh, berfikir secara betul. Yeah, okay. betul dan seterusnya mm -hmm. perlakuan dan apa tindakan moral yang akan Mira uh, lakukan? lakukan? Ha. Hmm. Hmm. Kalau untuk perlakuan pula bila Mira dah terlanggar kereta seseorang itu, kalau tiada uh, pemandu di dalamnya, Mira akan cuba meninggalkan nombor telefon Mira. Ya, yeah, betul. Okey, mm. jadi jawapan Mira tu semua betul dan boleh diterima kerana uh, munasabah uh, ataupun boleh diterima sebagai jawapan yang betul. Jadi, mm. cikgu ada sediakan sampel jawapan. Kita ha, tengok. Okey. Ha, contohnya mm. untuk jawapan penakulan Kulan Moral, mm. saya akan berfikir secara rasional dan memikirkan jalan penyelesaian yang terbaik. Ha, betul jawapan Mira tadi ada menggunakan berfikir secara rasional dan mencari jalan penyelesaian. Okey, seterusnya emosi moral. Ha, saya akan mengawal perasaan dan menenangkan diri terlebih dahulu. Ha, betul hmm. juga tadi Mira kata Mira akan tenang dulu sebelum kita ambil keputusan sebab kadang-kadang kalau kita terburu-buru, keputusan kita itu mungkin salah, betul. kan? Ha. Seterusnya perlakuan moral. Ha, saya akan mencari pemandu tersebut mm -hmm. atau meninggalkan nombor telefon saya pada kereta, kereta tersebut. tersebut, kan? Jadi kalau kita tengok eh tak ada orang tu jadi mm -hmm. kita pun boleh tinggalkan nombor telefon supaya dia boleh menghubungi kita. Okey. Okey, soalan lagi? Hmm, soalan seterusnya. Soalan seterusnya, mm -hmm. okey. Ha, ini a uh, uh, adalah salah satu contoh uh, soalan uh, kita panggil sebagai uh, kebat ataupun aras tinggi mm -hmm. berkenaan dengan situasi uh, semasa. Okay. Isu langgar lari sering berlaku dalam kalangan pemandu kini. Mm -hmm. Jelaskan kepentingan mempunyai uh, kepribadian mulia dalam situasi ini. Ha, kenapa kalau dalam situasi langgar lari ini kita kena ada kepribadian mulia? Boleh Mira beritahu jawapan? Hmm, baiklah, Mira cuba ya. Uh -huh. Kawan-kawan di rumah pun ikut terus sama. Fikirkan jawapan dia untuk soalan ini. Kenapa pentingnya kepribadian mulia dalam situasi ataupun isu langgar lari betul kan cikgu? Ah ya betul. Ha, okay, kalau macam tu Mira cuba cikgu eh kepentingan pertama kenapa kita kena ada peribadi mulia ini supaya kita dapat membantu mangsa yang berada dalam situasi langgar lari ni cikgu. Ya betul. Itu yang pertama membantu mangsa. Yang kedua hmm mungkin kalau langgar lari itu uh, berlaku di tempat awam ataupun di tempat uh, yang uh, orang kata yang agak apa tu yang agak uh, tersembunyi mm -hmm. ataupun sunyi mm -hmm. uh, risau akan berlakunya uh, pergaduhan ya ha, betul kan cikgu jadi ha, ya. kita kena uh, orang kata meleraikanlah pergaduhan hmm, tersebut ya betul tepat sekali jawapan bira jadi cikgu hmm. ada sediakan juga uh, sampel jawapan Eh? Okey. Uh, untuk pengetahuan Mira dalam pendidikan moral ni apa saja jawapan yang mudah sabar, kita boleh terima. Wow. Ah, kan? Okay. Apa yang kita rasa oh, apa jawapan tu betul ataupun mm -mm. munasabah kita tulis je dalam jawapan kita lah. okay? So uh, yang tadi kepentingan dia adalah supaya tidak berlaku perselisihan faham antara mm. dua pihak. Mm. Ah jadi bila uh, apa kita berbincang jadi tak adalah perkara yang lebih buruk berlaku kan? Okey. Betul. Okay? dan pergaduhan yang lebih teruk ke jadi kita sama-sama berbincang. Okey, kedua supaya dapat membantu mangsa jika kemalangan tersebut berlaku di kawasan sunyi dan tiada pemandu lain. Ini akan uh, apa memberi uh, kita akan dapat membantu mangsa tu supaya kejadian yang lebih buruk tak berlaku. Yeah. Okey. Jadi sebab Mira sangat bagus dan fokus sangat dalam kelas cikgu, cikgu tambah lagi ganjaran untuk Mira. Yeah. Okey, warna merah boleh, eh warna biru boleh? Boleh, Cikgu. <laughs> Okey. Wow, saya dah dapat lima token lah, Cikgu. Yeah. Ha, banyak dah reward yang saya dan juga murid-murid anda semua dah dapat kumpul untuk hari ini. Tapi kita nak berhenti beraksi ketika, kita yeah. kembali selepas ini. Masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Nurziana dan juga Cikgu Saiful Amri hanya di slot Menengah atas Didik TV KPM. TV KPM. Baik, kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM. Kita belajar mata pelajaran pendidikan moral iaitu dengan tajuknya Peribadi Mulia Hiasi Diri. Baiklah cikgu, di segmen yang terakhir ini apa yang cikgu Nurziana nak kongsikan kepada Mira dan semua mereka yang berada di rumah silakan. Okey. Dalam uh, segmen ini kita nak buat quiz je. Okey, jadi cikgu ada sediakan dua kad jawapan. Boleh Mira tolong angkat? Boleh, cikgu. Ha uh, okey. Dua kad jawapan iaitu betul dan salah. salah. Okey, untuk pengetahuan hmm. Mira dan murid-murid di rumah, itu adalah bahasa isyarat untuk uh, betul dan salah satunya adalah bahasa isyarat untuk salah. salah. Okey, betul dan salah. Jadi, murid-murid di rumah boleh cuba menjawab soalan ini dan memberikan ganjaran kepada diri sendiri. Ah, ha, boleh menjawab um, soalan yang cikgu nak tunjukkan ni. Okey. Hmm. Okey, kita tengok Okey, Mira. Okey, soalan yang pertama. Okey, Mira boleh letak dulu uh -huh. uh, nanti. Uh, Okey, kita tengok soalan yang pertama. Baik, Cikgu. Okay. Kita boleh bergaul bebas semasa berkawan. Hmm. Okey, betul ataupun salah? Bergaul bebas, ya? Murid-murid uh, rasa betul ke salah? Kalau bergaul bebas, rasanya ialah salah, Cikgu. Ya, yeah, betul. Ha. Jadi, Mira jawab salah, kan? Hmm -mm. ha, jadi... Ah, betul jawapannya. Jadi yeah. Cik, uh, Mira akan dapat satu ganjaran. ganjaran. Yeay. Okey, okay. okay. murid-murid di rumah bagaimana dapat jawapan mm. betul atau salah? Kan? Okey, seterusnya hmm -mm. soalan yang kedua, mm. kita perlu bersikap pemaaf dan berani. Hmm, bersikap pemaaf dan juga berani mestilah betul. Ya. Yeah. Okey, jawapan dia adalah betul. betul. Okey, dapat lagi satu ganjaran. Okey. Okay. Seterusnya, hmm. Soalan yang ketiga, okey. Kita hendaklah bersederhana dalam menyambut hari istimewa anggota keluarga. Betul atau salah? Bersederhana dalam menyambut hari istimewa keluarga. Betul cikgu jawapannya? Betul. Okey. Uh -huh. Baik, ini jawapan dia. Betul. Ha macam tadi yang kita dah terangkan dalam uh, slide sebelum ni, uh -huh. uh, kita kenalah uh, uh, kita hendaklah menyambut uh, hari keluar, hari istimewa keluarga ini secara bersederhana macam yang uh -huh. sebutkan tadi ya sebagai salah satu tanda penghargaan kepada ahli keluarga dan mengeratkan hubungan di antara ahli keluarga yang lain. Uh -huh. Okey. Baik, soalan seterusnya. Eh, cikgu lupa pula. Oh, okay, ganjaran ha, untuk Mira lagi, ya, cikgu. Ganjaran okay. untuk Mira lagi. Terima kasih, cikgu. Okey. Alright, seterusnya. Hmm. Nombor empat. Jika rakan kita membuat kesalahan, kita hendaklah menegurnya dengan kasar. Alamak. Okey, betul ha. atau salah? Tegur kawan kalau buat kesalahan tu dah betul dah, cikgu. Hmm, yeah. Tapi dengan kasar tu macam salah, cikgu. Ya, yeah. salah. Jadi jawapan Mira hmm. betul. Okey, kalau rakan hmm. kita ada membuat kesalahan, kita hendaklah menegurnya dengan baik. baik. Yang ini kita tukar jadi dengan eh betul lisah. Kan? baik. Bye. Okey, ha dengan baik. Dengan baik tu macam mana? Dengan cara tidak memalukan dia atau menyakitkan hati dia. Hmm. Okey. Baik. Soalan seterusnya, sebagai ya. individu yang ber Peribadian mulia, kita boleh mengharumkan nama negara dalam pelbagai bidang. Hmm. Betul atau salah? Jawapannya ialah betul. Ya, betul. Betul sahaja pasal saya. Ya, betul. Betul. Ah, ha, betul. Jadi, ada satu lagi ganjaran untuk Mira. Wow. Okey. Ha. Jadi, kita sebagai rakyat Malaysia, kita boleh mengharumkan nama negara dalam hmm. pelbagai bidang. Ha, macam murid-murid terutamanya bidang sukan yang sangat popular, betul. biasanya murid-murid akan ceburi. Jadi, murid-murid mesti berusaha atau melakukan sesuatu tu dengan bersungguh-sungguh supaya dapat mewakili negeri, negara ataupun mewakili Malaysia dalam uh, sukan nanti okey Okay, cikgu okey baiklah Mira okey secara keseluruhannya mm -hmm. apa yang kita telah belajar pada hari ini adalah ciri-ciri uh, individu yang berkepribadian mulia dan yang kedua kita belajar tentang cara mempraktikkan kepribadian mulia dalam kehidupan kita uh -huh. dan yang ketiga kepentingan mempraktikkan kepribadian mulia. Okey secara keseluruhannya cikgu tengok Mira telah wow. menunjukkan prestasi yang sangat baik dalam kelas. Okey cikgu harap murid-murid uh, di rumah juga uh, dapat Mengikuti sesi pembelajaran pada hari ini dengan baik dan berkesan. Mm -hmm. Okey. Maksudnya Cikgu prestasi keseluruhan saya ini baiklah. Ya, sangat baik. Ah, ah sangat baik. Dan Cikgu harap murid, -murid pun uh, dapat mengikuti apa pembelajaran pada hari ini dengan baiklah. Yeah. Okey. Uh, Amin. Alhamdulillah. Uh, Okey. Cik sebenarnya Cikgu terlupa murid-murid mm -hmm. uh, ataupun uh, murid murid di rumah boleh dapatkan bahan pembelajaran pada hari ini di uh, Sumberku dalam mm -hmm. portal uh, menerusi portal Uh, ada lima, Kementerian Penjara Malaysia. Wah, wow, okay. macam kawan-kawan semua boleh nampak dekat skrin sekarang ada laman sesawang yang dipaparkan. Oh. Ha, jadi, bolehlah layari uh, laman sesawang berikut. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu, yeah, atas perkongsian ilmu pada hari ini. Banyak sangat yang saya belajar. Apatah lagi murid-murid yang berada di rumah. pastinya mereka pun turut sama faham dan juga akan cuba orang kata aplikasikan segala nilai murni yang mereka pelajari ini dalam kehidupan seharian. Dan saya teringat, Cikgu, sebagai seorang Muslim, kita umpat dan kita dengar hadis Rasulullah ada mengatakan sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang ya, lain. Betul. Jadi diharapkan kita dapatlah menjadi individu yang memberi kebaikan kepada orang sekeliling kita. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Nurzana ya, lagi sekali. Terima kasih juga kepada Cikgu jurubahas Isyarat kita iaitu Cikgu Saiful Amri uh, uh, dari Sekolah Menengah Pendidikan Halus Vocational Shah Alam Selangor. Terima kasih kepada murid-murid yang menonton sehingga ke penghujung Kita jumpa lagi. Hanya di slot menengah atas, didik TV KPM. Assalamualaikum.